Lebih baik engkau berganggur dari sini, Chan. Sebelum aku mengubah fikiran aku, pergi! Aku tahu kamu berdua hantar budak ini. Apa-apa yang terjadi, aku cari tahu. Pergi! Lepas! Waalaikumsalam. Ada apa? Saya ada perkara penting nak bagi tahu Mandor ni. Apa bendanya? Kamu ni mimpi ke apa? Mabuk. Takkan kamu pakai macam ni kamu mabuk? Tak, Mandor. Ini betul-betul. Saya berani bersumpah. Saya baru balik dari Meresah. Betul, Mendung. Komunis. Komunis mayang.
Komunis mana ada Tuhan? Saya tahu. Ramai orang kata saya tak percayakan Tuhan. Tapi yakin atau tidak, saya tetap orang Islam dan patuh dengan rukun. Saya bukan komunis. Jadi, bagaimana saudara boleh datang kemari? Saya... saya dulu dalam Kesatuan Melayu Muda. Tuan Haji pun tahu, kan? Semasa Jepun dulu, KMM, PETA, Watania, Force 136, Bintang 3, malah Inggeris sama-sama menentang Jepun. Lepas Jepun kalah dan Inggeris kembali memerintah, masa itu saya cukup kecewa dan marah. Kecewa dan marah kerana pucuk pimpinan kita gagal mendapatkan kemerdekaan tanah air kita serentak dengan pengunduran Jepun. Saya menjadi kecewa, marah dan hilang arah. Rasa semacam perjuangan kami sia-sia saja. Mungkin kerana rasa kecewa, marah dan hilang arah itulah saya menyertai gerakan bersenjata dalam hutan. Mungkin juga kerana kedangkalan dan kejahilan saya sendiri, Tuan Haji. Jadi apa pendirian saudara sekarang? Saya tahu perjuangan dengan kekerasan tidak akan melahirkan apa-apa yang baik. Ada cara yang lebih bijak. Jalan ke Mekah pun bukannya satu, ya Tuan Haji. Lebih-lebih lagi setelah saya mendengar penerangan Tuan Haji tentang Kongres Melayu malam tu. Jadi saudara ada pada malam itu? Isa, apa lu cakap? Lu tahu kah? Kalau apa lu cakap ini taklah betul, lu punya kepala boleh hilang tau. Lu tahu kah? Siapa itu Kasim Bidin? Dia kita punya second commander tau. Tapi ini betul punya cik. Tuan, betul punya tuan. Saya tak cakap bohongnya. Saya sendiri tengok, bukan saya. Saya punya orang sendiri tengok. Boleh jadi Kasim banyak pandai main dia punya calung. Tak apa, Isa. Lu boleh pergi. Thank you.
miskin di Penara. Percaya atau tidak percaya, itulah cerita yang gua dapat, Komandan. Tapi aku kenal dia bukan satu dua hari. Dia sudah lama join kita punya perjuangan. Kasih. Aku telah dengar semua. Ya. Mungkin ada kebenaran. Kamu sudah banyak berubah. Kamu kenati perjuangan yang kita dukung. Sudah banyak lama. Amin. Aku rasa cara kita ini dah tak sesuai lagi. Yang aku nampak sekarang, kita hanya membuangkan masa saja. Kita kena fikir dan buat keputusan untuk pilih yang mana yang baik. Jadi, kau fikir perjuangan kita ini sia-sia? Perjuangan kita ini dah hilang arah tuju. Tidak. Matlamat perjuangan kita tetap utuh, tetap kuat. Hanya kamu saja yang berubah. Perjuangan kita ini tak akan berhasil, Amin. Kau pun tahu tentang perkembangan di akhir-akhir ini, kan? Pasal itu Inggris mau batalkan itu Melayan Union. Kalau ianya berjaya, ia bukan hasil perjuangan kita. Hasil perjuangan orang-orang Melayu semata-mata. Mana bangsa lain? Mana sikap PKM sendiri? Kamu sudah terperangkap dengan sandiwara golongan feodal. Perjuangan kita bukan sahaja mau kasih halau itu penjajah Inggris, tetapi juga penjajahan feodal. Kamu sendiri tahu, yang bantah Melayan Union terdiri dari mereka yang pro feodal. Apa sebab? Apa alasan mereka? Sebab mereka mempertahankan itu takhta. Mereka mempertahankan itu kedaulatan raja-raja. Kita tak mau itu semua. Masyarakat yang kita mau, masyarakat yang sama rata. Tidak ada dolar, tidak ada neraka. Cita-cita lagi. Masyarakat yang duduk sama rata. Berdiri pun sama tinggi. Kau tengok, kau sendiri pun tahu kan, jari kita tak ada pun yang sama panjang, tak ada pun yang sama pendek. Jadi apa pendirian kamu sekarang? Aku terpaksa ucapkan selamat tinggal pada semua. Dulu aku memasuki perjuangan ini secara sukarela. Habis. Sekarang pulangkanlah kembali kebebasan itu pada aku. Biarlah aku melangkah keluar dengan kerelaan hati aku sendiri.
Maafkan aku. Selamat tinggal, kawan. The government not to go through with the stupid idea of pushing the Malayan Union. Just as Jenny said, I'm even coming around to understand that schoolmaster, what's his name? Pickery. I can understand now why he's writing to his newspapers and I don't know. Look at the people who are supporting it. There's even Captain L.J. Gammons. Now, I went to school with Gammons. He's so conservative. God save the king. My country, right or wrong. And even he is opposing the British government over this union. J.J. Are you trying to say that you are on their side? Pakcik! Pakcik!
Ya Allah. Kasim Bidin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terpaksa kita rahsiakan perkara ini. Kalau diketahui ramai, gawat nanti. Selamatkan mayat ini. Bawa ke rumah saya. Tala. Anggaya dengar. Subramaniam, something I want you to do. I want you to explain to the workers, now the weather is fine. I see they're not doing anything, they're enjoying a holiday. We must explain to them. There's a lot of work to be done, and if it isn't done, neither the estate nor the workers are going to earn any money at all. So could you please explain to them that we must get back to work as quickly as possible? வந்து பார் பிள்ளை என்ன ராயங்க வச்சிருக்கான் பாரு கபர் மீன் வாங்கிட்டு வந்து பிள்ளை பொடி மீன் வாங்கிட்டு பிள்ளை அட வந்து பார் டி வெளிய தபாரே இன்னைக்கு எப்படிப்பட்ட மீன் வாங்கிட்டு வந்திருக்கானே பொடி பொடி காண்டி பொடி மீன் பிள்ளை அட வா பிள்ளை வந்து பார் வா தபாத்தியா பாரு பொடி மீன் வாங்கிட்டு வந்திருக்கான் குளம்பு வச்சா நல்லா இருக்கு பிள்ளை தபார் பிள்ளை பைத்தங்காய் வாங்கிட்டு வந்திருக்கான் பிறட்டினா எப்படி இருக்கும் பாரு டி வந்து பார் பிள்ளை வந்து பாருன்ற அட வா பிள்ளை
காப்பாத்த முடியாம போச்சு.